kita tunggu lah. Semua kita tunggu election. Kita semua sedia, all ready for election. Tetapi ada seorang yang belum sedia lah. Najib belum sedia. Dia keputusan mau menandakan election oleh kerana dia takut. Dia tahu di Semenanjung dalam 2008 sungguh pun BN menang 80 kerusi, 85 kerusi, lebih 5 kerusi daripada Pakatan Rakyat 80 kerusi. Tetapi daripada jumlah bilangan pengundi-pengundi, kita di Pakatan Rakyat dapat sokongan lebih daripada voters pengundi-pengundi di Semenanjung Malaysia apabila banding dengan Barisan Nasional. Dalam 5 tahun ini kita tengok sambutan rakyat di Semenanjung Malaysia lebih hebat, lebih kuat 49 tahun dahulu. Adalah rombongan daripada Sabah dan Sarawak dibawa ke Semenanjung Malaysia untuk tengok tahap pembangunan di Semenanjung Malaysia. Kata kalau Sabah dan Sarawak bersetujui menubuhkan Malaysia, Sabah dan Sarawak boleh menikmati tahap pembangunan yang ada di Semenanjung Malaysia. Itu satu bohonglah, mana ada pembangunan di sekarang di Sabah dan di Sarawak boleh banding dengan pembangunan di Semenanjung Malaysia. Tetapi sekarang mungkin apa yang kita perlu buat ialah supaya rakyat di Sabah, rakyat di Sabah dan di Sarawak lawat Semenanjung Malaysia. Tengok tahap-tahap keinginan, kemauan rakyat di Semenanjung Malaysia mau ubah, mau menjatuhkan kerajaan UMNO dan tumbang kerajaan UMNO dan tumbang kerajaan BN dalam election yang akan datang, menjadi satu ilham untuk Sabah dan Sarawak. Oleh kerana sama ada kita akan berjaya untuk mentumbangkan kerajaan UMNO dan BN sekarang dalam tangan, bukan dalam tangan Semenanjung Malaysia, dalam tangan Sabah dan Sarawak. Saya percaya semacam Datuk Wilfred tadi ada sebut, kita sudah dapat lebih ramai banyak sokongan pengundi-pengundi di Semenanjung Malaysia. Tetapi tak cukup, masih tak cukup untuk menentukan sama ada Pakatan Rakyat boleh gantikan Barisan Nasional untuk percaya. Ini tergantung kepada saudara-saudara dan saudari-saudari di Sabah. You are the kingmakers in the next elections. Penduduk-penduduk, pengundi-pengundi di Sabah akan menjadi pembuat raja, kingmakers. Siapa akan memerintah di kerajaan Putrajaya ialah bergantung kepada keputusan pengundi-pengundi Sabah dan Sarawak. Itulah sebab kenapa sangat penting peranan saudara-saudara dan saudara-saudari dan penduduk-penduduk di Sabah. Sama ada kita kali yang pertama dalam 55 tahun sejarah Malaysia ada tukar kerajaan, dan kalau kita tukar kerajaan apa artinya bahawa Malaysia menjadi satu demokrasi yang biasa, normal demokrasi. Kita sekarang bukan satu normal demokrasi. Mana ada satu demokrasi di dunia yang tulen tidak ada tukar kerajaan, one party state, hegemony UMNO, tak pernah tukar. Dan sekarang ada kemungkinan untuk tukar kerajaan. Apa Perdana Menteri kata? Tak boleh, ini dan boleh membawa hura-hara. Ini berarti bahawa tidak ada demokrasi. Semua pun Perdana Menteri kata dia mahu Malaysia menjadi world's best democracy, demokrasi yang terbaik di dunia. Tetapi dia tak rela untuk menerima basic condition, syarat-syarat yang
pokok ialah bahawa rakyat ada kuasa untuk menentukan siapa menjadi kerajaan. Dan syarat pertama, Malaysia menjadi demokrasi yang biasa sama macam England, US, negara-negara barat, ialah bahawa kita boleh bertukar kerajaan supaya ada two coalition system or two party system. Dan kalau ini berlaku, hari ini Mahathir kata, Pakatan Rakyat kalau menjadi kerajaan, negara akan menjadi lebih korup. Dia kata Malaysia akan menjadi lebih korup. Dan dia kata bahawa dalam election akan datang, dia kata BN boleh menang tetapi dengan majority yang lebih nipis, lebih kecil apabila banding dengan 2008. Tapi apa mustahak ialah ini menunjuk mereka tahu. Mereka tahu bahawa dalam election yang akan datang ini PRU13 boleh berlaku pertukaran kuasa. Dan kedua, bahawa kalau ada pertukaran kuasa, barulah Malaysia boleh menjadi mature atau matang sebagai sebuah negara demokrasi. Kenapa kita mau tukar kerajaan? Kenapa kita ada satu malam ini untuk bincang mau tukar kerajaan? Kenapa? Adakah kita orang jahat? Adakah kita orang tidak cinta negara yang mau negara kita huru-hara? Adakah? Tidak. Tidak. Kita mau negara Sabah dan Malaysia lebih baik, bukan? Sebenarnya kita cinta negara. Kita cinta Malaysia, Sabah, cinta Malaysia. Kita mahu 55 tahun kali yang pertama ada satu peluang untuk tukar, tumbang kerajaan UMNO, tumbang kerajaan bangsa nasional oleh kerana kita cinta negara. We are patriots, itulah mustahak. Tak perlu dengar fitnah dusta daripada Surah Khabar BN. Kita lebih patriotik, lebih cinta negara daripada mereka. Dalam parlimen mereka pernah tegur saya, kata kenapa saya dalam parlimen mengkritik dasar-dasar BN dan UMNO, bahawa saya tak cinta negara. Bahawa dan mereka pernah kata, kalau tak tadi Dato' Wilfred pernah disebut, kalau tak suka pas dasar-dasar UMNO dan BN, can get out of the country, boleh keluar, tinggal Malaysia. Dan itu berlaku kali yang pertama tahun 70. Seorang menteri yang sangat ada kuasa besar, Tan Sri Ghazali Shafi, ada orang kuasa tangkap orang, dia menteri hal dalam negeri. Dia jatuh dari helikopter pun tak ada. Tak apa pun boleh hidup. Dia kata dia tak suka dengan dasar-dasar kerajaan UMNO dan BN. You boleh keluar daripada Malaysia, tinggal Malaysia. Dan saya jawab, saya cakap di sini bagi pihak rakyat Malaysia, dan saya cakap di sini oleh kerana saya diberi amanah. Dan kalau you tak suka dengar, you keluar daripada Malaysia. Ini negara kita mau berani untuk mempertahankan hak-hak kita. Dan saya harap bahawa Sabah kali ini ada peluang. Kali ini peluang khas untuk rakyat Sabah dan rakyat Malaysia. Apa itu peluang itu? Ialah apabila pergi buang undi, kita ada peluang untuk memilih siapa menjadi Perdana Menteri Malaysia. Mana ada itu peluang? Tahu apabila kita pergi buang undi, pilih siapa menjadi ahli parlimen, siapa menjadi atun, mana ada peluang betul buat keputusan siapa akan menjadi Perdana Menteri? Tetapi dalam PRU13, itulah dalam kuasa tangan semua pengundi-pengundi di Malaysia. Dan kita, inilah
satu peluang yang special, satu peluang emas. Saya menyuruh semua di Sabah, semua di Malaysia, kita bersatu padu. Semacam tadi Dr. Datuk Wilfred ada sebut, Sabah, kita perlu selamatkan Sabah daripada 49 tahun diketepikan, dipinggirkan, didiskriminasikan, supaya kekayaan Sabah boleh dinikmati oleh rakyat yang tulen. Kita perlu selamatkan Sabah. 4 kali Sabah ada tukar baju, tukar kerajaan. Tapi masalah pokok lebih teruk, bukan lebih baik. Kenapa? Oleh kerana kita tukar kerajaan di peringkat persekutuan. Sekarang ada peluang untuk tukar kerajaan, sama ada di peringkat kerajaan negeri atau di peringkat persekutuan. Kita kalau mau selamatkan Sabah, kita perlu selamatkan Malaysia. Dan kalau kita mau menyelamatkan Malaysia, kita perlu menyelamatkan Sabah, oleh kerana tanpa Sabah kita tak boleh menyelamatkan Malaysia. Dua-dua interdependent. Dan saya harap dalam election akan datang, kita boleh dengar bukan sahaja di Tuaran tetapi di Sabah. Sekurang-kurangnya sama ada kita boleh ambil alih kuasa di negeri Sabah, tetapi kalau kita sekurang-kurangnya Pakatan Rakyat boleh menang 1/3 kerusi parlimen. Dan ini pun diulangi di Sarawak, di Johor, di Pahang. Saya rasa Putrajaya di tangan Pakatan Rakyat, dan Perdana Menteri yang baru ialah Dato' Sri Anwar Ibrahim. Dengan itu saya harap bahawa inilah satu peluang, satu cabaran kita, the kingmakers of Sabah. Itulah cabaran saudara-saudara dan saudari-saudari umat for change. Umohon, thank you.